đầu cho nó. Đâu nào ơi. Wah ni macam apa? Wah, lihat, wah, kiwa. Oh my god, wah, wah, sangat kuat. Còn hiệp tụa. Baby fish. Bông. Nè. Trời má. Wah, sah dah weh. Oh my god. Cuma. Sebaik ke? Dia sana buat itu pokoknya. Wah, ni apa? Kau mana ni sakti ya? Kau mana? Wah, tapi kerana di sana. Wah, tapi kerana apa sakti ya? Wah, oh my god, wah, cuy mah, wah, Fisherman, cuy mah, wah, tempom tiga lah, wah, nak kong, nak kong ini apa lagi cie, kekak only ya, hei, wah, cuy mah ni, apa lagi, cuy mah, wah, cuy mah, wah. Oh, my God. Oh, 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 my God. Oh, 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 Uai, cuma, cuy mah, cuy mah, dah ni, cuy mah, Trời mà bình múc à. Ủa không có nói à nè. Trời mà.
panan lah ya. Oh, ơi, cái trò chơi này, anh em mặc thang à?